November. Romeo. Six. India. Samurai. Message follows. Charlie. Quebec. November. Romeo. Six. India. Whiskey. Oscar. Zulu. Echo. Hotel. Quebec. Charlie. Golf. Three. Kilo. India. Oscar. Hotel. Quebec. Alpha. November. Oscar. Victor. November. Six. Yankee. India. Quebec. Whiskey. I say again. Four. Chain lock. Four. Chain lock. Charlie. Quebec. November. Romeo. Six. India. Whiskey. Oscar. Zulu. Echo. Hotel. Quebec. Charlie.